Malaysia mungkin perlu mengimport lebih banyak gas bagi penjanaan elektrik pada masa depan jika tidak beralih kepada tenaga boleh diperbaharui. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata tahun lalu Malaysia mengimport 25% gas dalam memenuhi keperluan negara berikutan kekurangan pengeluaran sumber asli seperti minyak dan gas. Satu, we have to change our energy policy supaya menjelang tahun 2050 kita boleh pastikan negara ini tidak bergantung kepada negara luar untuk penjanaan elektrik, kerana kita tak perlu mengimport gas terlalu banyak apabila kapasiti terpasang kita untuk tenaga boleh baru dipercepatkan, hence the NETR. Tambahnya, pengeluaran minyak mentah ketika ini amat rendah, iaitu 400 ribu tong sehari berbanding 700 ribu tong 20 tahun lalu.